tengkoi. Kita dah. Tingkat pertama. My spinning. Apa? Ada. Kau pandai juga. Apa? Dio. Lepas ni. Ah, tu dia kabur lepas. Numpas sekali. Wah. Kerapu. Tali ya? Eh, kena tali. Kena tali siapa? Kena tali apa? Ada kena tali ya? Eh, mana lagi bro ni? Ada benda lain pasal ke? Ha? Ada benda lain pasal ni? Oh, ingatkah ada benda lain pasal? Tak kesungguh. Thank you.
cencaru pulau petang. Cencaru dua ya. Kau besar? Dua ekor juga. Dua ekor tu pepas dia sakit dah tangan. Dua tepi sikit je. Sikit je. Thank you.